Baik, kita mulakan kuliah kita pada subuh pada pagi ini dengan sama-sama membaca Al-Quran. Ila hadratin Nabi Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala kira'ah wa rizam syahidul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inu wa nasta'dihi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina wa nabiyina wa habibina wa maulana Muhammad imamil muttaqin wa qadil jahilin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Allah Subhanahu wa ta'ala bil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Yang bermaksud lebih masa sesungguhnya manusia itu semuanya berada di dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman serta menjaga amal saleh dan bersama dengan kebenaran serta bersama dengan kesabaran. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna jannah illa man aba. Qalu ya Rasulullah faman ya'la? Qala man ata'ani dakhala jannah wa man asani faqad aba. Yang bermaksud setiap daripada umat masuk ke dalam syurga kecuali orang-orang yang ikhlas. Lalu ada orang bertanya kepada Rasulullah, siapakah orang yang akan Rasulullah? Lalu Rasulullah menjawab, man ata'ani dakhala jannah wa man asani faqad aba. Siapa yang taat padaku, pada nasihatku, perintahku, maka dia masuk syurga. Siapa yang tidak taat kepada perintahku, pesananku, nasihatku, maka dia masuk dalam kumpulan orang yang ingat. Baik, hormati silakan Fatih untuk jemaah kita. Terpergi Tuan Bilang, kemudian pengurusi masjid, jawatan kuasa masjid, sidang jemaah, Dr. Haji, Dr. Hajat, muslimin muslimah yang berbahagia. Alhamdulillah kita merapatkan sini-sini Allah Subhanahu wa taala. Kerana sekali lagi kita pada subuh Sabtu yang pertama ni, insya-Allah kita bersama untuk kita sambung kuliah Taikam syarah dia masih dalam tajuk bahaya keinginan kepada dunia. Betul tak? Dan biasanya usul apa? Bab 6. Okey, bab 6. Baik. Kita lihat kepada pasal yang seterusnya. Ini pasal apa? 11 ya? 10, 11 8. 8. Di tulisan tu dia lain sikit kan. Tulisan apa nama tu? Roman. Roman. Tulisan 8. Nombor 8 lah. Baik. Tajuknya pendirian orang arif terhadap sikap manusia yang berbanding daripadanya.
pendirian orang arif, tak ada sikap manusia yang berbanding daripadanya. Baik, apa kita musnad Allah Ta'ala, kita kata hikam Syekh Ta'ala Sekandari, dia kata al-ilmu nabi' walladhi yanbasitu fil sadri su'a'u wa yankasifu bihi anil qalbi kina'u ayrul ilmi ma kanatil khasiyatu ma'ahu al-ilmu in qaranathu al-khasiyah falaka wa illa fa'alaika mata alamaka adam iqbalun nas alaika au tawajjuhum bizammi ilaika arji ila ilmillah ta'ala ika wa in kana la yunni'uka ilmuhu fa musibatuka bi adami kina'atika bi ilmi asyaddu min musibatika bi wujudil adha minhum innama ajra adha ala aydihim kaina takuna sakinan ilayhim arada ay ijaka an kulli shay'in hatta la yashghalaka anhu shay'un idza amilta anna syaitan la yaghfulu anka la taghful anka anta amman nasihatuka biyadihi ja'alahu laka aduwan liyahu syaka bihi ilaihi wa harraka alaika nafsa bitadumu ikbalika an ilaihi. Baik, apa maksudnya? Ilmu nafi', ilmu yang bermanfaat. Huwa, yaitu allazi yanbasitu fis sadri, ialah sesuatu ilmu yang sinarnya tersebar di dalam dada, kan? Kemudian syu'ahu, dan menyebabkan penutup hati mana terbuka lah. Wa yankashifu bihi anil qalbi kina'u, dan menyebabkan penutup hati terbuka, sehingga maksudnya tidak ada keraguan lah. Tidak ada keraguan lagi ataupun pertanyaan. Tak ada pertanyaan lagi lah. Kita katakan ilmu manfaat, itu ilmu yang sinarnya tersebar di dada, dan menyebabkan penutup hati terbuka. Wayang kasyiku, ini terbuka bihi anil qalbi, terbukalah dengannya daripada hati. Kina'u, mana penutupnya. Kina'u, mana penutup. Maksudnya tidak ada keraguan dan atau pertanyaan, seorang pertanyaan lagi lah. Khairul ilmi maka terkhasiyatu ma'u, ilmu yang paling baik adalah ilmu yang dapat melahirkan rasa takut pada Allah. Itu yang paling terbaik. Khairul ilmi maka terkhasiyatu ma'u. Terjemahan kalau secara literalnya, sebaik-baik ilmu itu barang yang adalah ianya ketakutan pesertanya. Maksudnya bahawa takut pada Allah Ta'ala lah. Khasyah mesti takut, khasyah, takwa, khauf pun mana takut juga. Khasyah ni macam Allah Ta'ala surah Quran, innama yakhshallah min ibadihi ulama. Biasanya orang yang paling takut pada Allah Ta'ala itulah ulama lah. Khasyah. Baik, kemudian al-ilmu in qaranathu khasyah falaka wa illa fa'alaika. Ilmu itu yang disertai dengan rasa takut kepada Allah Ta'ala, dia akan memberi manfaat kepada engkau. Falaka, ini bagi kau lah, maka bagi kau. Maksudnya bagi kau, maksudnya bermanfaat lah pada kita, sama ada dunia dan akhirat. Wa illa, dan kalau tidak, mana tak beri takut, wa fa'alaika, dia akan merugikan engkau lah. Fa'alaika maksudnya dia memberi kesan buruk pada kita. Mata alamaka adamul iqbalin nas
alaika aw tawajjuhum bizammi ilaika farji ila ilmillahi fika. Apabila hati merasa kecewa sebabkan sahabat tidak mempedulikan anda atau mereka mencela anda, maka kembalilah kepada Allah. Farji ila ilmillah, maka kembalilah kepada ilmu Allah Ta'ala, maksudnya pengetahuannya terhadap diri kita ataupun terhadap diri anda lah. Mata alamaka adaman ikbal nas alaika aw tawajjuhum bizammi ilaika farji ila ilmillahi fika. Mata ni huruf syarat. Setiap syarat nak jawab, jawabnya mana? Farji. Mata ni maknanya bila, kan? Bila ni huruf syarat lah. Macam jikalau, jika. Kalau ni nescaya. Jawabnya nescaya, kan? Mata ni huruf syarat. Jawabnya farji ila ilmillahi ta'ala, maka kembalilah kepada Allah Ta'ala. Maksudnya pengetahuan Allah Ta'ala terhadap diri anda. Macam tu. Fa'in kana la yukniuka ilmuhu fa musibatuka bi alami fana'atika bi ilmi asyaddu min musibatika bi wujudil azza minhum. Maksudnya jika pengetahuannya tidak membuatkan anda rasa puas, berarti anda terkena musibah, yaitu anda tidak menerima pengetahuan Allah Ta'ala. Maknanya kita tidak menerima lah ilmu Allah Ta'ala itu. Gitu. Jika pengetahuan Allah Ta'ala itu tidak membuatkan anda merasa puas, fa'in kana la yugniuka ilmuhu fa musibuka lah. Kerana kalau seandainya ilmu Allah Ta'ala waktu tidak beri kepuasan kepada diri anda, maka dikira musibah lah pada diri kita lah. Berarti kita telah terkena musibah, iaitu anda tidak menerima pengetahuan Allah Ta'ala. Kemudian musibah ini lebih berat berbanding musibah mengalami perbuatan orang lain yang mengecewakan anda. Asyaddu min musibatika biwujudil azza minhum. Bi ilmihi asyaddu min musibatika biwujudil azza minhum. Jadi maknanya jika musibah itu dia lebih berat berbanding musibah mengalami perbuatan orang lain yang mengecewakan anda. Maknanya musibah kita yang mana kita tak terima ilmu Allah Ta'ala itu pada kita, apa yang Allah Ta'ala takdirkan pada kita lah, contoh kita tak boleh terima takdir itu, maksudnya itu kecewaan yang paling besar lah. Musibah paling besar berbanding dengan musibah orang kecewakan kita, kan? Apa yang kita harapkan dengan kawan kita, dia tanya dia tak memberikan infak yang kita nak lah, dia tidak berikan natijah yang kita kendakkan. Sebenarnya itu kecewaan kecil berbanding dengan musibah, kecewaan apabila kita tak dapat mencapai menghayati tentang kekuasaan Allah Ta'ala. Kita orang itu, kan, ilmu Allah Ta'ala itu kita tak boleh nak capai. Baik, kemudian innama ajra azza ala aidihim kaila takuna sikina insakina ilaihim. Allah Ta'ala melewatkan tindakan yang mengecewakan pada masyarakat, mana orang-orang lain seperti anak isteri, teman dan sebagainya, adalah supaya hati anda tidak cenderung kepada mereka. Masya Allah. Innama ajra azza ala aidihim kaila takuna sakinan ilaihim. Allah Ta'ala melewatkan tindakan yang mengecewakan pada masyarakat, mana orang lain seperti anak isteri, teman dan sebagainya, adalah supaya hati anda itu tidak cenderung kepada mereka, tapi lebih cenderung kepada Allah Ta'ala. Jadi arada ay
ijaka an kulli syai'in hatta la yashghalaka anhu syai'un. Allah Ta'ala berkehendak meresahkan hati anda terhadap segalanya, sehingga ia tidak sibukkan oleh selain daripada Allah Ta'ala, dan melupakannya. Allah Ta'ala berkehendak meresahkan hati kita ni. Dia kata arada ijaka, mana yang dilakukan meresahkan hati anda terhadap segalanya, ala kulli syai'in an kulli syai'in hatta la yashghalaka anhu syai'un, sehingga ia tidak disibukkan oleh selain daripada Allah Subhanahu wa taala dan melupakannya. Iza alimta anna syai'an la yaqulu anka fala taqul anta amma nasyaruka biyadik. Apabila anda tahu syaitan itu tidak akan melupakan anda, maka janganlah anda lupa kepada zat yang menguasai diri anda itu Allah Ta'ala lah. Iza alimta anna syaitan, apabila engkau ketahui sesungguhnya syaitan itu la yaqul, ia tidak melupakan anda tentang diri engkau, fala taqul anta, maka janganlah kau lupa. Janganlah kau lupa terhadap zat yang menguasai diri anda itu Allah Ta'ala sendirilah. Anta amman nasiyataka biyadik, ja'alahu laka aduwan liyahushaka bihi ilaihi. Allah Ta'ala menjadikan syaitan musuh manusia adalah untuk membawa anda supaya menghadap kepadanya, menghadap kepada Allah Ta'ala. Wa harraka 'alaika nafsa bitaduma ikbalika ilaihi. Allah Ta'ala menggerakkan nafsu yang selalu mengajak anda untuk mengikutinya adalah supaya istiqamah terhadapnya, supaya istiqamah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kata-kata kemah ni, istilah kata kemah ni dia tinggilah bahasa dia. Balawah dia tinggi kan. Nak kata huraian ni baru tak faham, kadang dia punya tu tak faham sangat matan ini. Baik, kita lihat pada pendahuluan. Antara perkara yang diakui oleh orang arif ialah manusia lari padanya atau mencelanya. Ini benda yang biasalah dihadapi oleh manusia. Malah orang-orang arif dikata orang tinggi-tinggi pun dia tu juga. Manusia lari daripadanya ataupun mencelanya. Apalagi hatta Nabi kan. Kalau Nabi pun ada yang musuhi Nabi, kan? Pada Nabi dan para Rasul ada orang yang menentang dia, dakwah Nabi, dakwah para Rasul dan sebagainya. Apalagi orang biasa, orang arif. Orang arif ini tingkatan wajib lah, orang tingkatan tinggi juga lah, hawas. Orang arif, orang hawas, hawas kan. Jadi mereka pun biasalah, pun akan mendapat tentangan ataupun mengikut dia mungkin lagi pada dia, ataupun mengikut dia mencela dia dan sebagainya. Jadi di sini Syekh memperingatkan tentang perkara ini. Syekh menjelaskan sebab kenapa Allah Ta'ala menggerakkan nafsu manusia dan kenapa wujudnya syaitan. Isu ini adalah ke antara kumpulan isu utama yang perlu diberikan perhatian secara berterusan. Ulasan Rasulullah SAW telah bersabda, dia kata ilmu itu ada dua jenis. Satu ilmu dalam hati, satu ilmu dalam hati. Itu ilmu ini adalah ilmu yang bermanfaat. Satu lagi ilmu yang bertahta di ujung lidah. Ilmu itu menjadikan hujah terhadap anak Adam. Ilmu ini menjadi hujah terhadap anak Adam. Jadi ilmu hanya ke ujung lidah je. Tapi di segi pengamalannya memang jauh lah pengamalnya. Okay. Yang pertama, ilmu di hati ini memang ilmu yang membuat takut kepada Allah Ta'ala. Yang jadi orang beramal lah gitu. Okay. So mana satu kita nak? Ilmu yang pertama ke kedua kan? Sudah itu kita nak ilmu yang nafi' lah. Ilmu bermanfaat. Ilmu yang memberi manfaat. Kalau takut kita kepada Allah Ta'ala.
Bukan ilmu yang hanya berada di ujung lidah saja, pandai bercakap, pandai berpidato, pandai berceramah, pandai berceloteh dan sebagainya kan. Tapi bila cek-cek, oh tak beramal pun, sama lebih kurang aku kata. Baik, orang-orang yang Rabbani memberi tumpuan kepada ilmu seluruhnya. Tumpuan mereka kepada ilmu yang berkaitan selok belok hati dan cara-cara membersihkan hati, tazkiyatun nafsi. Istilah masalahnya tazkiyatun nafsi lebih banyak dan lebih besar. Kalau nak besar pada ilmu yang bermanfaat itu, ialah dia boleh melahirkan rasa takut seseorang kepada Allah Ta'ala, kan? Mana ilmu yang beritahu kepada Allah Ta'ala? Itulah ilmu nafis. Ilmu dunia ni banyak. Ilmu dunia, ilmu akhirat, ilmu teknologi kan, ilmu komputer, ilmu buat binaan, buat kapal kan, macam-macam ilmu. Zaman sekarang ni pula, kalau di industri tu macam-macam package ilmu kan, macam-macam kos kan, engineering lah macam banyak ilmu. So di kalangan ilmu tu mana ilmu yang beri manfaat sebenarnya? Kalau ikut zakiriyatnya semua manfaat kan, itu ilmu. Ilmu mencuri pun manfaat juga, merantau mencuri lah. Ilmu wampak kan, ilmu scammer lah. Scammer ni ilmu juga. Kan dia nak tipu orang, nak tipu 4 orang pun kena tahu kan, cara nak tipu. Kalau tak pandai tipu, terbongkar rahsia dia kan, gitu. Kalau setakat orang kampung, orang yang buta IT ni dia boleh tipu lah. Kalau kita yang cerdik ni yang belajar universiti kan, tidak. Jadi kita susah lah nak tipu. Orang tak boleh nak tipu kita. Itu pun kadang kena tipu juga. Walaupun cerdik IT pun kadang boleh tipu juga kan. Baik, jadi di kalangan banyak ilmu tu mana bermanfaat sebenarnya. Itulah ilmu yang beri takut kita kepada Allah Ta'ala. Itu dikatakan ilmu nafis tadi. Gitu. Baik, Allah Ta'ala sendiri mengaitkan ilmu dengan orang-orang yang takut kepadanya. Ilmu ahli khasiyatihi. Khasiyah ni kan takut. Ahli khasiyah. Khasiyah, takut. Firman Allah Ta'ala Al-Quran, innama yakhsyallaha min ibadihi al-ulama. Dan innama yakhsyallaha min ibadihi ulama. Sesungguhnya yang takut pada Allah itu di kalangan hamba-hambanya ialah ulama. Orang yang tak ulama, tapi ulama yang benar-benar beramal lah ilmu dia. Ahli ilmu yang tidak punya rasa takut kepada Allah Azza wa Jalla adalah ahli ilmu yang termasuk dalam kategori ulama dunia. Ulama dunia lah. Ilmu mana banyak kan, banyak ilmu tapi tak boleh takut dia pada Allah. Malah hatinya semakin keras kan, keras hatinya, sombong, ego, takabur kan. Dia kata ilmu ujung lidah je, banyak ilmu ujung lidah kan. Dia tak bertakut kepada Allah Ta'ala. Baik, firman Allah Ta'ala Al-Quran, ya'lamuna zahiran minal hayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Mereka hanya mengetahui secara zahir dari kalangan dunia dan mereka lalai daripada kehidupan akhirat. Surah Rum ayat 7. Saya memberikan kepada kita neraca-neraca ataupun timbangan-timbangan yang berkaitan dengan perkara yang kita bincangkan ini. Di mana kata beliau atau ujar beliau, dia kata al-ilmu nafi' wallazi yanbasitu bis-sadra syu'ahu wa yankashifu bihi 'anil qalbi binahu khairul ilmi ma kathir khasyatu ma'ahu al-ilmu in qaranathu khasyah falaka wa ila fa'alaika. Ilmu yang bermanfaat ialah ilmu yang sinarnya tersebar ke dada dan menyebabkan penutup hati terbuka. Maksudnya sehingga tidak ada lagi keraguan dan pertanyaan pada benda itu. Semua faham aja tu. Dan kita yakinlah jazam, tak ada keraguan. Ilmu yang paling baik ialah ilmu yang dapat melahirkan rasa takut kepada Allah. Ilmu nafis yang paling baik.
Bahawa kita takut pada Allah, takut pada azab Allah Ta'ala, dan takut masuk neraka. Ilmu jika disertai dengan rasa kepada Allah akan memberikan manfaat sama ada di dunia dan akhirat. Dia tak berani lah buat benda tak elok, kan? Dia tak berani lah ambil rasuah. Kalau pihak dia jadi pihak berkuasa, dia tak berani lah ambil rasuah. Takut pada Allah, kan? Bukan takut dari sekarang, kan? Ada yang takut sekarang, dia takut pada Allah, kan? Jadi kita takut lah. Paling takut pada Allah lah. Jadi kan kita baik. Jadi kalau tak, dia akan pergi ke kita. Kata-kata khidmah Ibn Athaillah ini adalah mendefinisikan ilmu yang bermanfaat, iaitu ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang singan yang tersebar ke dada dan menyebabkan penutup hati terbuka, tidak ada keraguan dan pertanyaan. Mengisyaratkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala Quran, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam fa huwa 'ala nurin min rabbih. Fawailun lil qasiyati qulubuhum an min zikrillah. Ulaika laquka fi dhalalin mubin." Jika demikian, adakah orang yang telah dilapangkan dadanya untuk menerima Islam, lalu dia tetap berada dalam cahaya dari Tuhannya, sama dengan orang yang tutup mata hati? Fawailun lil qasiyah, celaka besar lagi bagi orang yang keras hati dia, keras membatu hatinya lah, daripada menerima perkataan Allah Ta'ala. Orang yang demikian keadaannya adalah dalam kesesatan yang nyata. Qasiyah ni keras hati, lebih keras daripada batu kan. Batu pun keras juga. Batu tu kalau dibaling orang kena kepala kita, memang baju benjol lah. Memang benjol kan, itu batu. Tapi hati manusia lebih gegar, ada lebih gegar pada batu. Lebih gegar lagi. Mana dia tak boleh menerima petunjuk, kan? Kalau pada zaman Nabi itu, siapa tu? Abu Jahal, Abu Lahab, kan? Itu antara orang-orang yang keras kepala, yang menolak daripada dakwah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan laginya mereka itu mati terbunuh. Abu Jahal terbunuh kan dalam peperangan Badar. Abu Jahal terbunuh. Dia dibunuh oleh Sa'ad bin Abi Waqqas. Sebelum Sa'ad bin Abi Waqqas terbunuh, dia ni memang dah cedera lah. Ada dua orang bersaudara tentera Islam. Dia ni yang berjaya meletak kaki Abdullah Abu Jahal tu, sehingga dia cedera teruk lah. Sehingga akhirnya seorang sahabat Sa'ad bin Waqqas bunuh Abu Jahal. Akhirnya mati lah Abu Jahal. Dia kuat menentang Islam, akhirnya mati lah. Baik. Kemudian dan juga sabda Nabi SAW, apabila cahaya memasuki hati menjadi lapang dan tenang. Para sahabat bertanya, adakah terdapat tanda-tanda yang membolehkan dia dikenali? Sabda Nabi SAW, dengan menyerahkan diri kepada negara yang kekal abadi dan menjauhkan diri daripada negara tempat tipu daya, dan seluruhnya membuat persediaan untuk menemui maut sebelum dijemputkan oleh maut. Itu dikeluarkan oleh Ibn Jahil dan Hakim. Hadis ini mempunyai berbagai-bagai jalan yang menguatkan antara satu sama lain. Setengah ulama hadis menghukumkannya sebagai kuat, dan setengah lagi menghukumkannya sebagai lemah. Hadis yang dhaif lah, lemah gitu. Baik, kemudian 156 bawah tu. Maksud ilmu di sini ialah ilmu untuk mengetahui zat Allah dan sifat-sifatnya. Jadi maksud dengan ilmu ini yang 156 ke atas kan, ilmu yang membawa kita mengetahui tentang zat Allah Ta'ala. Zat Allah Ta'ala ini ialah satu benda yang kita tak boleh capai.
Zat Allah satu benda yang kita tak boleh nak capai. Tafakkaru bi khalqillah wa la tafakkaru bi zatillah. Berfikirlah tentang apa yang Allah Ta'ala cipta. Janganlah kau fikir tentang zat Allah Ta'ala, kerana kita tak akan mampu untuk mencapai zat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia tidak ada berbentuk, tidak ada berjisim, tidak ada bersuara, tidak ada suara, tiada suruh. Laisa bi sautin wala bi harfin. Tidak ada suara, tiada huruf. Apabila Allah Ta'ala berkalam, tiada berjisim. Kalau siapa menyatakan Allah Ta'ala berjisim, namanya golongan mujassimah. Golongan mujassimah, kan? Ini golongan yang meletakkan Allah Ta'ala berjisim. Kalau Allah Ta'ala berjisim, sama lah seperti makhluk berjisim. Ada orang dia tak percayalah dengan paham Ahlussunnah ni. Dia kata mustahil Allah Ta'ala tak jisim. Macam mana Allah Ta'ala tak jisim pula? Gitu. Allah Ta'ala mana dia jisim? Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul alim. Tidak ada sesuatu pun yang dapat disebutkan dengan Allah Ta'ala. Baik. Maksud dengan mengetahui zat Allah Ta'ala ada maksud sebenarnya ma'rifatullah. Maksud ilmu itu ialah ilmu mengetahui zat Allah. Maksudnya ma'rifatullah. Kita mengenal Allah Ta'ala itu macam mana yang mengenal sebenarnya. Yang tiada huruf, tiada suara, kan? Tidak berjisim, tidak berbentuk, tidak dicapai oleh masa, tidak terikat dengan masa, tidak di atas, tidak berjihad, tidak di atas, di bawah, di kiri, di kanan, kan? Itu kan kita belajarlah Pak Ahlussunnah, kan? Tidak dikaitkan dengan masa, keadaan. Kalau Allah Ta'ala dikaitkan dengan masa, samalah seperti makhluk ada kaitan dengan masa. Kalau Allah Ta'ala dikaitkan dengan jihad, Jim ha alif ta. Jim ha alif ta. Jihad ni kedudukan atas, bawah, kiri, kanan. Kalau dan itu berjihad. Jim ha alif ta itu berjihad berperang, Jim ha alif ta. Ta yang pedas, tak pedas. Kata Naruto ta yang buka, kan? Itu jihad ni buat pihak. Allah Ta'ala tidak berpihak ke kiri kanan atau belakang sebagainya. Dan Allah Ta'ala tidak dikaitkan masa, zaman, kan? Itu maksudnya kita dah capai lah. Kita dah mengenal zat Allah Ta'ala tu. Selagi mana kita menyerupakan Allah Ta'ala dengan makhluk, kan? Jadi kita belum mencapai lah zat Allah Ta'ala tu. Tak kenal lah kita. Kita jahil lah dalam bab tu, kan? Kalau kita kata Allah Ta'ala ni berbentuk, rupa, berjisim, mana kita jahil lah. Tak ngaji, kan? Tak faham. Ngaji tak habis lah setelah kita. Mungkin ngaji tak habis. Baik. Dan sifat-sifatnya, sifat-sifat Allah Ta'ala ini, yang mana sifat-sifatnya tidak bercerai tanggal dengan Allah Ta'ala. Berbeza dengan sifat kita ni boleh bercerai tanggal daripada kita. Antara sifat ilmu. Sifat ilmu Allah Ta'ala itu dia tidak bercerai tanggal daripada Allah Ta'ala. Tetapi dia merupakan sifat, bukan zat. Zat tetap zat lah. Allah Ta'ala dia ada zat. Allah Ta'ala zat dia lah. Ada zat dia. Sifat itu duduk pada zat. Dan sifat itu tidak bercerai tanggal daripada Allah Ta'ala. Dan sifat bukan zat. Sifat tetap sifat. Zat tetap zat. Okey? Itu. Mana kita mengenal sifat-sifatnya. Seperti sifat-sifat ma'ani, kan? Seperti kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, kan? Itu semua sifat-sifat ma'ani yang kebanyakan sifat itu dia ada ta'alluq lah. Ta'alluq. Seperti sifat kudrah, ta'alluqnya ijad wa imkar. Ijad wa naida, mengadakan dan mentiadakan. Kemudian iradah, ta'alluqnya tasis, menentukan. Kemudian sifat ilmu ta'alluqnya inkishaf. Inkishaf berihaqah, terbuka, tersingkap. Bukan maksud terbuka, tersingkap tu sebelum tu tak terbuka dan tak tersingkap, kan? Ada orang faham macam tu. Kemudian
Samak basar. Samak basar takluknya pun ikisah juga. Dan juga kalam, takluknya dilalah. Takluk kalam dengan dilalah, penunjuk. Ini pemasan dan kita tauhid. Kita mengaji tauhid, akidah mengaji, kita terus sami, kemudian kita mengaji matan salusi, kan? Kemudian kita mengaji kitab Umur Barahim, kemudian kitab Kibatul Awam, kitab Dasuki, kitab Urhudi, kan? Kemudian banyaklah kitab, contohnya Jauharat Tauhid, Syekh Ibrahim Laqani, kemudian syarah dia Kasyiat Bajuri, syarah kepada kitab Tauhid. Banyaklah kita melapak kitab Tauhid, sebab kita sunnah ni banyak. Kalau kita mengaji, fahamlah. Baik. Jadi cara memfahamkan diri dan beribadah kepadanya. Penutup hati adalah kemunafikan. Apa dia penutup hati? Munafik antaranya, sebab munafik maknanya cakap bohong, munafik lah. Ayat munafik sarasa, ada munafik tiga kan. Iza hadasa kadzaba, bila cakap bohong. Kemudian iza wa'ada akhlafa, bila janji mungkin janji. Banyak orang mungkin janji, kan? Kemudian iza wa'ada akhlafa. Kemudian iza utmina, mana? Bila diamanahkan, mengingkari amanah. Baik, jadi penutup hati biasanya sifat-sifat mazmumah lah, seperti kemunafikan, riya, ujub, takabur, cinta harta, dan juga kedudukan. Cinta harta dan kedudukan. Anas bin Malik pernah menyatakan, ilmu tidak dikira berdasarkan kepada banyaknya periwayatan yang dikemukakan. Sebaliknya, dia merupakan cahaya yang diletakkan Allah Ta'ala dalam hati. Tak? Periwayatan hadis pun perlu juga, penting juga. Periwayatan hadis kan, riwayat daripada siapa kan. Tapi jangan hanya sekadar ilmu. Yang penting pada kita pengamalan dia, penghayatan dia, pengalaman dia. Ada tak kita amalkan kan? Supaya besok kita akan ni soalan daripada Allah Ta'ala. Adakah kau mengamalkan? Tidak. Kan ada satu hadis tu, Nabi pernah cerita ada seorang lelaki masuk neraka yang mana dianya ususnya tu terburai kan, ususnya terburai. Kemudian dia dikisar di atas pengisaran, sama seperti pengisar gandum. Dikisar kan, pusing-pusing di atas pengisaran tadi. Kemudian dia usulnya tu terburai dan sebagainya. Lalu penghuni neraka pun takjublah dengan azab yang dia terima tadi. Kenapa kau macam ni? Azab kau teruk sangat kan? Gitu. Bukan konon macamlah konon dia azab dia tak berat. Sebenarnya setiap penghuni neraka agak semua berat. Yes, sebenarnya penghuni neraka semua azab berat. Kan? Walaupun dalam hadis tu penghuni neraka tu pernah dia tanya dengan penghuni yang kena kisah tu, yang musuh tu berat tu. Dia takjubkan, kenapa kau punya azab kau ni berat sangat? Konon lah macam azab dia tak berat. Semua penghuni neraka azab berat kan. Hatta azab yang paling ringan lah konon lah. Kan orang yang penghuni neraka tu dipakaikan sepatu daripada neraka kan. Dia pakai sepatu daripada neraka tu, maka mendidihlah otak dia kan. Itu kira azab paling ringan lah. Azab paling ringan. Azab paling ringan mungkin nisbah pada dia, tapi pada kita tak azab berat. Dalam neraka di mana ada azab yang ringan? Tak ada, semua berat kan? Semua orang kalau boleh tak nak masuk neraka kan? Semua nak masuk surga, Masya Allah kan? Jadi Jadi semua penghuni neraka tanyalah, kenapa azab kau macam ni? Dia kata kat dunia dulu kan aku ni banyak menyuruh orang buat baik, tapi aku tak buat baik. Dan aku mencegah daripada orang bermuka, tapi aku sendiri melakukan.
Maka inilah azab aku terima lah. Jadi dia dikisar, kisah-kisah dia akan mengesaran sama seperti pengisar gandum lah ke dalam dunia kan. Itulah azab yang diterima lah. Orang yang hanya pandai bercakap, pandai bercerita, berceloteh, tapi kosong. Hanya pandai berpidato, kan? Pidato berapi-api, tapi kosong, tak ada apa. Baik, seterusnya, ilmu yang boleh menumbuhkan rasa penyerahan diri kepada negara yang kekal abadi, itulah akhirat, dan menjauhkan diri daripada negara tipu daya di dunia adalah ilmu yang mampu memperingatkan kita kepada akhirat dan juga kematian. Dalam kematian, dia dianggap sebagai penghulu segala ilmu dalam Islam. Ni penghulu segala ilmu ni. Walaupun banyak dunia banyak ilmu, kan? Ilmu ibadah, ilmu menakahan, jinayat, ilmu faraid, ilmu falak, betul tak? Ilmu berkenaan dengan sains, Ibnu Sina, banyak ilmu lah. Malah di kalangan cendekiawan Islam pun ramai juga yang pakar teknologi ni. Kalau kita mengaji lah bab tamadun Islam, kalau kita mengaji bab tamadun Islam, biasanya banyak Khawarizmi, kan? Lepas tu yang mencipta alat air keluar, letak je tangan tu air keluar, kan? Letak je tangan kat benda tu, pipe tu, air keluar. Kita tak perlu pulas-pulas pun, air tu keluar, kan? Lepas tu mengukur jarak matahari dengan bumi, kan? Itu antara benda-benda yang dengan antara yang dicapai oleh cendekiawan Islam sendiri, bukan negara barat pun. Gitu. Baik, jadi banyak ilmu lah kita. Jadi secara pastinya kita boleh nyatakan ilmu tersebut ialah ilmu tentang Alkitab dan Sunnah Rasulullah. Ilmu tentang cara membersihkan jiwa, tazkiyatun nafsi, istilahnya jiwa dan nafsu. Dan ilmu tentang cara-cara baca Quran, ilmu berzikir, bersyukur. Inilah mengikut pengajaran Rasulullah SAW, sebagaimana yang termaktub dalam firman Allah Subhanahu wa taala Quran, "Fazkuruni azkurkum washkuruni wa la takfurun." Beringatlah kamu kepadaku dengan memenuhi hukum dan undang-undangku, supaya aku membalas kamu dengan kebaikan, dan bersyukurlah kamu kepadaku, dan janganlah kamu kufur akan nikmatku. Surah Al-Baqarah ayat 152. Wallahu a'lam bishawab. Sekolah situlah pengajian kita puncak kita pada hari ini. InsyaAllah akan datang sekali lagi. Ada soalan? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma zidna ilman nafi'a wa yaqina as-sadiqa wa ma'ana mutaqabbala wa rizqan halalan wa barakatan katsiran wa sirran qadai 'alim wa lana qulubana bi nuri ma'rifatika wa ta'ala ta'abin. Allahumma faqih bidin, Allahumma faqih bidin. Allahumma ja'al hadza jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'di tafarraqan ma'suma. Rabbana taqabbal wa bayyana qawmina bil haqq wa anta al-fatih. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana ma wa'adtana ala rasulika wa tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillah. Wa barakallahu fikum. Oh, tempat sains je tunjuk. Bukan nama lain. Bila ada buat